Dua tahun pandemik COVID-19 telah mengajar rakyat Malaysia dengan kehidupan digital di mana dunia dalam talian menjadi medium utama untuk berhubung. Menurut Jabatan Perangkaan Malaysia, laporan survei penggunaan internet dan capaian ICT oleh individu dan isi rumah menunjukkan peningkatan 95.5% pada 2021 berbanding 91.7% pada 2020. Pada tahun 2021 juga, capaian isi rumah terhadap telefon bimbit dan komputer masing-masing meningkat kepada 99.6% dan 88.3%. Daripada statistik, antara aktiviti pendigitalan yang sering digunakan oleh rakyat Malaysia di dalam kehidupan seharian ialah rangkaian media sosial. Ini diikuti dengan peningkatan yang ketara bagi penggunaan seperti pembelajaran, pekerjaan, perniagaan dan komunikasi. Saya menggunakan platform digital tu untuk mengajar, untuk melaksanakan kelas. Saya banyak menggunakan online banking sebab senang bagi macam kita, saya sini buat bisnes online. Saya prefer online banking lah sebab kalau saya sebagai pelajar pun bayar bil untuk top up ke utiliti lain ke senang lah. Major platform yang saya selalu guna adalah Google Meet sebab sekarang kan banyak penyebaran penyakit. So, kita tak boleh nak physical class kan? Dengan penggunaan medium digital secara meluas, dapat mengubah persepsi masyarakat kerana mampu memberi faedah kepada penggunanya. Teknologi kan adalah salah satu daripada kehidupan seharian kita sekarang kan? Apa-apa pun semua teknologi, gadget. So, bagi saya pentinglah. Memudahkan saya menjimatkan masa saya kerana saya tidak perlu beratur untuk membeli barang lagi. Menggunakan online transfer tanpa memerlukan saya pergi ke bank. Penting sebab sangat mudah, kita tak perlu pun jumpa orang tu. Tak payah, awak kata secara fizikal pun tak ada kontak, tapi perniagaan tu tak berjalan. Peranan digital pada masa kini amat penting sekali sebagai seorang tenaga pengajar yang mana sewaktu pandemik COVID-19 ya, seperti di mana kita tahu kita bekerja daripada rumah. Lebih mudah kerja kita untuk bayar benda tu, kita tak payah keluar pergi ATM mana pun, just daripada handphone je. Baru-baru ini, Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob telah memperkenalkan Malaysia Digital kepada negara bagi meningkatkan ekonomi serta memangkin bidang pertumbuhan baru bagi menaik taraf kehidupan rakyat. Dengan adanya dunia digital yang semakin meluas, pelbagai pencapaian bakal dikecapi dalam merentasi dunia tanpa sempadan ini. Namun sejauh mana masyarakat Malaysia telah bersedia? Dan mampukah kita bergerak maju seiring dengan peredaran masa dan teknologi yang semakin berkembang?